bagi pihak UMNO Selangor, saya ingin mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Aminulrasyid, khasnya kepada ibunya Puan Nosyah dan juga keluarga ada ahli keluarganya. Saya dah dengar tadi kenyataan dan harapan yang telah pun diluahkan oleh keluarga Allahyarham Aminulrasyid. Jadi yang pertama saya nak maklumkan bahawa saya telah pun dapat bercakap dengan Ketua Polis Selangor Dato' Khalid melalui telefon untuk mendapatkan gambaran yang sebenarnya isu ini. Apa juga yang diperkatakan oleh mana-mana pihak, semua pihak, yang pentingnya ialah untuk kita menegakkan keadilan dan juga mencari kebenaran. Jadi oleh itu pihak polis, saya terdipanggil oleh Dato' Khalid tadi bahawa polis akan melantik pegawai penyiasat daripada IPK, daripada IPK, ibu pejabat polis daripada IPK untuk menyiasat pegawai polis yang terlibat dalam kes ini. Dan saya difahamkan polis memandang serius kes ini. Kerana itu polis menyiasat kes ini di bawah 302. 302 ini artinya dia bawah murder. Artinya kalau pihak polis yang berkenaan dia pasti bersalah, dia boleh didakwa di bawah murder. Jadi bila polis buka fail bawah 302, bagi saya polis sendiri memandang berat dan serius mengenai perkara ini dan untuk mencari kebenaran. Yang kedua, saya juga tadi diberikan jaminan oleh polis bahawa polis tidak akan melindungi mana-mana pihak dan tidak akan ada cuba cover mana-mana pihak yang terlibat. Sebab itu mereka telah pun melantik satu jawatankuasa ataupun pegawai bebas daripada ibu pejabat. Saya sendiri pun besok dalam kabinet, besok ada mesyuarat kabinet, saya sendiri akan cakap di dalam kabinet perkara ini supaya minta pihak polis benar-benar menjalankan siasatan kes ini secara adil, secara telus, dan juga yang pentingnya ialah untuk menegakkan kebenaran dan juga keadilan. Memang undang-undang pun kita ada undang-undang untuk menegakkan keadilan. Jadi sesiapa yang didapati melanggar mana-mana undang-undang, maka mereka harus dibawa ke muka pengadilan. Ini insyaAllah saya akan bangkit dalam maklumkan di dalam kabinet besok. Ya, yang kedua, selain daripada kes yang disiasatkan oleh polis, daripada segi undang-undang, keluarga juga mempunyai hak untuk mendakwa polis dan juga kerajaan Malaysia. Sebagai rakyat Malaysia, dia bawa civil suit, dia boleh dakwa untuk mendapat ganti rugi dan sebagainya. Oleh itu, UMNO Selangor bersedia memberi bantuan jika pegawai, jika keluarganya memerlukan bantuan guaman. UMNO Selangor bersedia untuk memberikan khidmat guaman. Kita juga ada peguam yang tidak kurang handal juga, macam Datuk Salahuddin yang dulu seorang peguam yang terkenal. Kita boleh lantik beliau untuk mewakili keluarga ini untuk menegakkan keadilan. Bagi UMNO Selangor, yang pentingnya ialah keadilan dan kebenaran. Jadi adalah tidak adil kalau mereka yang tidak bersalah dihukum, tapi mereka yang bersalah dilepaskan. Jadi ini jaminan yang saya boleh beri oleh UMNO Selangor. Kita akan bantu dari segi guaman dan dari segi polis. Saya sendiri akan bercakap besok dalam kabinet untuk polis menyiasat dengan lebih adil. Tapi alhamdulillah saya tengok polis pun dah mula bertindak dengan mengikut peraturan yang ada. Dan yang ketiga, saya juga mengharapkan perkara ini jangan terlalu disensasikan kerana kita tak tahu. Saya harap pihak
polis juga jangan buat statement-statement yang boleh melukai hati keluarga sebelum perkara ini disiasat dengan rapi. Memang saya setuju dengan kenyataan oleh ahli keluarga. Benda belum tahu ujung pangkal, tidak boleh kita kata orang ini penjenayah dan sebagainya. Apa kata kalau keluarga kita dituduh sedemikian adalah keluarga ini kehilangan anak yang bagi mereka anaknya bungsu. Anak bongsu yang anak yang mungkin bagi mereka melihat tidak ada anak yang baik. Tapi bila berlaku seperti ini, dia masuk surat khabar pula, memberikan gambaran yang tidak baik. Jadi saya harap semua pihak boleh meredakan keadaan, biar kita menyiasat mengikut undang-undang. Dan juga saya juga mengharapkan supaya bukan saja disensasikan oleh mana-mana media dan juga mana-mana pihak, tapi juga jangan dipolitikkan isu ini. Sebab ini isu nyawa dan ini isu nak mencari keadilan. Keadilan kita tidak boleh dapat menyelesaikan dengan cara mengikut emosi, dengan cara kita menjadikan isu politik. Itu hanya gimmick politik, tapi tidak boleh mendapat keadilan. Kalau kita nak mendapat keadilan, kita mesti mengikut saluran undang-undang yang sedia ada. Biarlah mahkamah yang menentukan. Jadi itu yang saya nak katakan.